Serangan di Madinah tiada rakyat Malaysia jadi mangsa letupan. Tabung Haji bangunkan pelan pengurusan bencana operasi haji hadapi musim haji. Salam satu Malaysia bersama dengan saya Margaret Gambang dalam N5. Pertubuhan Kerjasama Islam OIC mengutuk sekeras-kerasnya serangan pengganas di tiga bandar raya Arab Saudi semalam yang meragut nyawa 4 pegawai keselamatan dan menyebabkan 5 orang cedera. Setiausaha agungnya Iyad Amin Madani berkata mereka yang melakukan, merancang atau menyokong serangan itu begitu terdesak dalam tindakan mereka hingga sanggup menjejaskan keselamatan dan kestabilan Arab Saudi serta rantau itu dan dunia Islam amnya. Seseorang yang membunuh diri, melakukan pembunuhan dan keganasan terhadap manusia yang tidak bersalah serta melakukannya pula pada bulan Ramadan serta tempat mulia tidak memiliki nilai-nilai keislaman. Melalui satu kenyataan OIC, Madani berkata pengebom bunuh diri itu menjadikan Jeddah sebuah masjid di Qatif dan satu pusat pemeriksaan keselamatan berhampiran Masjid Nabawi di Madinah sebagai sasaran mereka. Madani juga mengucapkan takziah kepada keluarga mangsa dan berdoa agar mereka yang cedera akan segera sembuh. Beliau yakin pihak berkuasa Arab Saudi akan dapat menangkap saki-baki mereka yang terlibat dengan keganasan itu. Madani mengulangi perpaduan penuh OIC dengan kepimpinan, kerajaan dan rakyat Arab Saudi dalam semua langkah yang diambil bagi memerangi keganasan. Sementara itu, tiada rakyat Malaysia dilaporkan menjadi mangsa dalam insiden letupan di pekarangan Masjid Nabawi di Madinah, Arab Saudi semalam. Wisma Putra dalam satu kenyataan berkata pihaknya dan Konsulat Jeneral Malaysia di Jeddah memantau perkembangan insiden itu dari semasa ke semasa. Letupan di pekarangan Masjid Nabawi itu merupakan yang ketiga dalam siri pengeboman bunuh diri di Arab Saudi semalam. Dua lagi letupan masing-masing berlaku berhampiran Konsulat Amerika Syarikat di Jeddah dan kawasan kediaman di Qatif. Dua lagi suspek pengebom pusat hiburan di Bandar Puchong Jaya Puchong yang berasal dari Batu Pahat sedang diburu Polis Johor. Ketua Polis Johor Datuk Wan Ahmad Najmuddin Muhammad menegaskan pada masa sama semua pintu masuk ke negeri itu dikawal ketat termasuk mengadakan kerjasama dengan Singapura dan juga Indonesia. Arahan telah diberi kepada semua ketua polis daerah untuk mengawal pintu masuk ke negeri ini. Saya dah bagi arahan pada semua OCPD. Tak kira Johor Bahru, Selatan ke Iskandar Puteri ke Pontian ke Kota Tinggi. In fact, Kulai also jalan keluar masuk utama daripada Singapura, daripada Indonesia untuk di-enhance dia punya on security. We are working together with all enforcement agencies daripada kedua negara. Singapura dan juga Indonesia. Semalam, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar mengesahkan kejadian letupan bom minggu lepas didalangi kumpulan militan Daesh. Beliau sebelum itu meninjau persiapan akhir warga Johor membeli belah di pusat beli belah City Square dan JB Central di Johor Bahru. Susulan kes serangan bom di tiga bandar di Arab Saudi termasuk Madinah semalam. Tabung Haji TH membangunkan pelan pengurusan bencana operasi haji Tanah Suci sebagai persediaan menghadapi musim haji. Pada masa sama bekerjasama dengan Kedutaan Malaysia di Arab Saudi dan Kementerian Haji Arab Saudi di Perkukuh. TH dalam satu kenyataan media memaklumkan pelan yang dibentuk itu mengandungi tata cara pengurusan krisis. Ia merangkumi persediaan awal dan pelan tindakan kecemasan yang perlu dilaksanakan agensi tersebut. Pelaksanaan pelan pengurusan bencana operasi akan diteruskan untuk musim haji setiap tahun. Selain itu, TH akan meningkatkan kerjasama dengan pihak berwajib Malaysia dan Arab Saudi bagi memastikan keselamatan semua jemaah terjamin. Maklumat keselamatan yang diperoleh akan disalur kepada bakal jemaah haji sebelum mereka berangkat ke Tanah Suci. Pendakwa bebas Dato' Ustaz Muhammad Kazim Ilyas mengutuk serangan pengganas di tiga lokasi di Arab Saudi yang disifatkan beliau sebagai tidak langsung mengamalkan ajaran Islam yang sebenar.
Justru beliau memohon umat Islam di negara ini terus bersatu menentang anasir yang mengancam keselamatan negara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, ala Allahi tawakkalna. Rabbana, la taj'alna fitnatan lilqawmiz zalimin. Wa najjina birahmatika minal qawmil kafirin. Ya Allah, Ya Rahman, Tuhan yang maha gagah lagi yang maha pemurah. Ya maha perkasa lagi yang maha bijaksana. Kami bermohon kepadamu, Ya Allah, peliharalah negara kami. Peliharalah masyarakat kami daripada sebarang anasir yang ingin melihat kehancuran dan mengganggu-gugat ketenteraman dan keamanan kami, Ya Allah. Peliharalah kami daripada sifat iri hati, sifat busuk hati mereka, Ya Rahman. Sebaliknya, Kau berikanlah kekuatan kepada kami supaya kami dapat bersatu padu, supaya kami dapat mengawal diri kami daripada terlibat di dalam anasir-anasir ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, peliharalah negara Malaysia yang tercinta ini daripada segala bentuk kemusnahan yang dilakukan daripada golongan-golongan yang zalim. Pada bulan yang penuh barakah dan rahmat ini, Ya Allah, peliharalah kami, Ya Allah. Peliharalah negara kami Malaysia, Ya Allah. Dan peliharalah seluruh umat Islam ini, Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahirrabbilalamin. Pergerakan trafik ke pantai timur pada sebelah tengah hari sehingga ke petang ini lancar walaupun terdapat peningkatan kenderaan. Pembukaan kaunter tambahan di Tol Gombak turut melancarkan aliran trafik di lebuh raya berkenaan. Tinjauan di sekitar Plaza Tol Gombak memperlihatkan aliran trafik menuju ke pantai timur masih terkawal. Ini memandangkan sebahagian besar warga kota telah pulang secara berperingkat-peringkat sejak Jumaat lalu. Jentera bomba dan ambulans juga turut ditempatkan di kawasan rehat dan rawat R&R Genting Sempah. Ia bagi memastikan bantuan segera tiba jika berlaku kemalangan di lebuh raya menuju ke pantai timur. Sementara itu, tinjauan di Plaza Tol Sungai Besi pula mendapati laluan menuju ke arah selatan juga lancar dan terkawal. Bagaimanapun, aliran trafik dijangka meningkat pada sebelah malam. Berikutan, warga kota dijangka mengambil kesempatan pulang ke kampung halaman masing-masing pada saat akhir menjelang Aidilfitri esok. Untuk sebarang maklumat, orang ramai boleh mendapatkan info terkini menerusi talian bebas tol Plus Line. Sehingga semalam, sebanyak 9,664 saman dikeluarkan dalam Op Selamat 9 di Johor dan jumlah tersebut meningkat berbanding 8,237 saman tahun lalu. Menurut Ketua Jabatan Ketenteraman Awam Trafik Johor, Superintenden Baharudin Mat Taib, daripada jumlah itu, 3,112 saman dikeluarkan mengikut Akta POL 257, manakala selebihnya di bawah kesalahan POL 17A, Akta Kesalahan Jalan 1987. Kumpulan kita, 6 kesalahan utama. Kesalahan yang utama adalah memandu kereta di ruang kecemasan, memotong di garis sama kembar. Ketiga, tidak mematuhi lampu isyarat. Keempat, memandu melebihi had laju. Dan kelima, memotong kiu. Dan keenam, tumpuan kita memandu menggunakan handphone. Ini kesalahan utama yang kita fokuskan dalam tempoh selama 9 ini. Johor Bahru mencatatkan kes kemalangan tertinggi iaitu 289 kes, manakala daerah Mersing paling sedikit dengan hanya 10 kes. Seramai 90 pegawai dan 546 anggota kontingen Johor akan bertugas sepanjang Op Selamat musim Aidilfitri di negeri itu. Tinjauan RTM di sekitar Bandaraya Johor Bahru mendapati keadaan lalu lintas mulai lengang, ekoran orang ramai yang sudah pulang ke kampung untuk berhari raya. Ya, balik KL. So sekarang ni tengok dekat Bandaraya JB, sekarang ni dah lengang. Dah lengang, ramai dah keluar. Ni pukul berapa jalan? Ni baru nak keluar. Dari sini ke Jalan Kucing. Estimate dah pukul berapa? Depend on nanti lah. Apa ni? Highway macam mana. Tu je. Kira-kira di kampung. Balik mana? Balik
balik Pahang. Pahang? Memang daripada JB ke apa? Ha, daripada JB. Rasa sekarang badan JB dah kosong belum? Ya? Yeah? Rasa dah lengang belum badan JB sekarang? Tak tahu lagi ya. Saya estimate berapa sampai? Mungkin petang lah saya. Kenapa pilih? Boleh berapa? Ya, saya nak balik kapal ni. Kat Muar. Estimate berapa sampai? Dalam pukul 11-12 gitulah. Tak ada jam tak? Rasa jam kot. Sebandarai JB sekarang ni tengok lengang tu macam biasa. Agak lengang. Nak kata lengang taklah sebab JB ni memang selalu sibuk. Menjelang Aidilfitri, Bandaraya Johor Bahru mula kelihatan lengang berikutan sudah ramai yang pulang ke kampung halaman masing-masing. Anda dinasihatkan supaya berhati-hati di jalan raya dan jika mengantuk atau letih berhenti di tepi jalan selain memastikan kenderaan diselenggara sebelum memulakan perjalanan. Nur Akila Arbain untuk RTM. Empat laluan panas dikenal pasti polis Terengganu yang sering menjadi tumpuan mat rempit. Bagi membanteras aktiviti itu lebih-lebih lagi menjelang Aidilfitri, penguatkuasaan dan pemantauan secara agresif dilakukan bermula pukul 11 malam ini sehingga 5 pagi. Ketua Polis Negeri Datuk Rosli Abdul Rahman berkata antara laluan tersebut ialah Kampung Durian Burung, Padang Midin, Tok Adis dan Jalan Semarak, Kuala Nerus. 20 hingga 30 pegawai dan anggota ditempatkan di setiap lokasi tumpuan sehingga hari raya keempat. Jadi untuk menangani masalah mat-mat rempit ini, saya telah mengarahkan semua ketua-ketua polis daerah melalui Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik untuk mengambil tindakan ini dan kita telah menubuhkan satu task force dan akan membuat operasi secara coordinated dan integrated. Bukan sahaja untuk mat rempit ini, begitu juga dengan tujuan pencegahan jenayah dan juga untuk memerangi jenayah. Terdahulu, beliau menyertai program balik kampung bersama media di depan Medan Selera Padang Negara, Kuala Terengganu. 1,000 cenderahati diagihkan kepada pengguna jalan raya dalam program anjuran Kelab Wartawan Media Terengganu Kawat dengan kerjasama polis itu. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM akan menerima tambahan 2 unit helikopter pada awal tahun depan. Ia bagi meningkatkan lagi kecekapan perkhidmatan jabatan berkenaan kepada masyarakat di kawasan Borneo. Ketua Detachmen Pangkalan Operasi Udara BOU JBPM Miri Ahmad Fisul Ismail berkata, 2 unit helikopter tersebut yang masing-masingnya mampu memuatkan 16 orang penumpang akan ditempatkan di Kota Kinabalu, Sabah. Sampainya pesawat tersebut dan kita akan ada 4 buah pesawat yang akan beroperasi di Borneo ni lah, di Sabah dan Sarawak, di mana pesawat MI-171 ni akan ditempatkan di Kuching dan 2 lagi pesawat yang baru tiba akan ditempatkan di Kota Kinabalu, Sabah. Beliau ditemui selepas melakukan latihan mencari dan menyelamat di pangkalan unit udara bomba dan penyelamat Miri, mengulas mengenai persediaan bomba pada musim perayaan Aidilfitri. Ketika ini, unit udara bomba bersiap siaga 24 jam bagi menghadapi sebarang kemungkinan dan bencana yang mungkin berlaku pada tempoh tersebut. Malahan, latihan persediaan dan operasi yang merangkumi kawasan Kuching hingga ke Tawau, Sabah telah pun dilakukan sejak 26 Jun lalu. Mulai Ogos depan, peniaga pasar minggu di Medan Niaga Satu di Kuching tidak perlu lagi beroperasi menggunakan kemah kanvas. Pengarah Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farmer Sarawak, Pak Zadan berkata, peniaga kini boleh menggunakan ruang niaga struktur besi. Tempat pasar minggu berstruktur besi itu merupakan antara struktur baharu yang dibina menerusi projek pembesaran Medan Niaga Satok bernilai lebih RM6 juta. Ia akan menempatkan 500 peniaga dari seluruh kawasan Kuching, Semarahan dan Padawan. Dia orang tak perlu lagi lah berpanas, berkemah dan sebagainya. So we are providing better place lah untuk peniaga dan juga untuk orang ramai lah untuk. Pazar menjelaskannya kepada media selepas majlis perasmian jualan khas Prasyawal Medan Niaga Satu di Kuching. Peniaga bersyukur dengan penaik tarafan pasar ini. Sebab bungah lagi semua dalam bungah barang, bungah ke payung. Menari hujan masa berbungah, ya lah susah. Antara produk utama di pasar Minggu Satu adalah kek lapis, ikan terubuk masin dan hasil hutan. Acara mantai yang merupakan persiapan menyambut Syawal menjadi tradisi di Negeri Sembilan masih diteruskan sehingga hari ini.
daerah Rembau merupakan salah satu pusat sehenti untuk mencari barang keperluan terutamanya daging lembu segar dengan harga istimewa terus menjadi tumpuan ramai. Menurut peniaga Zazali Yahya, sambutan orang ramai masih meriah seperti dahulu meskipun kini wujud perkhidmatan dalam talian yang membekalkan daging terus kepada pengguna selain pasar raya. Daging lembu, daging kerbau abang dah jual. Daging harga lembu RM28, daging RM26. Sambutan untuk hari ini alhamdulillah lah dek. Jadi memang pengguna-pengguna semua balik kampung kan, jadi memang alhamdulillah lah. Jadi kalau boleh gayo setahun 3 kali pun elok. Ramai sikit orang beli daging. Menurut Zazali, kemeriahan masyarakat di Negeri Sembilan memantai bermula dari awal pagi ketika orang ramai membanjiri tapak jualan untuk membeli daging. Daging pada hari mantai biasanya dijual lebih murah berbanding harga pasaran kerana tujuan mantai itu sendiri adalah sifat saling membantu serta bersedekah. Sambutan begitu meriahlah, alhamdulillah lah. Kerana secara tradisinya memang kita adakanlah setiap tahun di, terutama sekali di daerah Rembau ni lah. Memang inilah yang kita lakukan setiap tahun lah bila menjelang Hari Raya Aidilfitri. Beli daging kat sini lah. Biasalah tiap-tiap tahun memang dekat sini. Hari ini hari mantai, memang meriah lah macam yang awak tengok sekarang. Sebab saya beli daging kerbau, sekilo RM30. Okeylah, berbaloi lah. Tidak sampai setengah jam, 500 bungkusan makanan juadah berbuka puasa habis diagihkan kepada perantau yang kembali ke kampung halaman untuk menyambut Hari Raya esok. Sumbangan diagihkan penyampai-penyampai stesen radio Terengganu FM, TFM, sempena program RTM sepanjang jalan di Tol Ajil Lebuh Raya Pantai Timur 2, LPT2. Pengagihan sumbangan diketuai Pengarah Penyiaran Terengganu, Nordin Sulaiman, yang turut dihadiri tetamu khas Exco Kerajaan Negeri, Ghazali Taib. Bungkusan sebagai tanda ingatan TFM kepada mereka yang berpeluang dapat berhari raya bersama orang tersayang. Selain itu, ikon TFM turut mengedarkan risalah program khas Hari Raya Aidilfitri yang menyajikan hampir 23 rancangan menarik yang boleh diikuti oleh peminat stesen TFM. Peluang itu juga digunakan bagi mendapat maklumat terkini mengenai aliran trafik dan pengalaman pemanduan para perantau kembali menyambut Hari Raya di kampung. Ini merupakan tahun kelima TFM menganjurkan program serupa bertujuan mendekatkan stesen dengan pendengar. Daripada riak wajah pengguna-pengguna jalan raya, mereka gembira sekali dengan program yang dibuat oleh RTM ini dan mereka cadangkan supaya program ini diteruskanlah untuk merapatkan lagi pendengar dengan agensi kerajaan. Tapi untuk LPT tak ada? LPT 2 tak ada? Tak ada. Tak ada. Alhamdulillah. Cuma ada kerosakan kereta, ada 1-2 lah. Okey, okay. Selamat lah. Selamat kembali okay. Di kampung. Okey. Selamat raya. Selamat raya. Okey lah, selesa lah. Wow. Penat-penat kita berhenti lah. Okay. Berapa hari bercuti kat kampung? Ini dalam 2-3 hari lah. Balik ke Melaka balik. Budis. Belum tengok apa isi? Belum tengok lagi. Happy lah. Terima kasih lah pada ATM. Ya, okay. Selamat kembali ke kampung halaman. Okey, terima kasih. Selamat raya. Bye-bye. Selain itu, TFM turut mengagihkan sumbangan kepada pengguna LPT 2 iaitu Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA yang bergabung menerusi program RTM sepanjang jalan ini. Di Kelantan, 500 oleh-oleh Hari Raya diagihkan kepada perantau sempena program RTM sepanjang jalan 2016 anjuran Kelantan FM. Selain Jabatan Pembangunan Persekutuan Kelantan, Polis, JPJ, Bomber dan Kelab Lions Gua Musang, program ini turut mendapat kerjasama syarikat bas Mutiara E Consortium Berhad. Kita juga melaksanakan kempen kerajaan. Kempen-kempen keselamatan supaya pengguna lebih berhati-hati di jalan raya. Kemudian supaya sampai kepada destinasi dengan selamat, insyaAllah. Beliau bersama-sama warga kerja Kelantan FM mengagihkan cenderahati kepada pengguna jalan raya di hentian Gua Musang. Program ini dirasmikan Adun Galas, Abdul Aziz Yusof. Jalan ni tadi kereta banyak. Tapi boleh gerak lah. Okay, tak ada jam mana lah. Berdezuk jugalah tu.
Jadi sebelum perjalanan itu ada rancah dulu ke macam mana? Kita ada rancah lah. Nak tolak pagi, tengok keadaan lah macam mana. Keselamatan, rehat kena cukup. Rancah dulu ke macam mana sebelum balik? Memang tengok keadaan, tengok berita gitu-gini, tengok lepas lu jam ke apa, baru kita balik. Tak kisah sangat balik lewat pun apa. Kita perlu mengutamakan aspek-aspek keselamatan supaya kita selamat sampai ke destinasi yang dituju dengan selamat. So tidak perlu terlalu tergopoh-gapah. Perlu mengutamakan keselamatan daripada semua aspek dan semua sudut. Untuk mengetahui cuaca semasa, kita terus ke Map Malaysia bersama pegawainya. Silakan Sharifah. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Seperti biasa, petang ini bersama Map Malaysia untuk informasi terkini keadaan cuaca. Kita mulakan dengan melihat amaran kategori pertama untuk kawasan perairan di sekitar perairan Phuket, Palawan dan juga Reef North, di mana dijangka akan bermula pada 8 Julai sehingga 11 Julai nanti. Dan dalam tempoh ini, perairan ini masih lagi berbahaya untuk sebarang aktiviti bot-bot kecil, sukan dan rekreasi laut dengan kelajuan angin sekitar 40 hingga 50 km sejam dan ombak sehingga mencapai ketinggian 3.5 meter. Seterusnya beralih kepada paparan imej satelit terkini di mana dapat diperhatikan amnya kurang kelompok awan di sekitar kawasan di Semenanjung gitu juga Sarawak, di mana keadaan lebih lembap tertumpu di sekitar negeri Sabah, terutamanya kawasan di perairan Sulu dan juga Palawan ketika ini. Seterusnya kita beralih kepada paparan gema radar terkini. Diperhatikan hujan telah mula turun di mana ribut petir sedang berlaku di satu dua kawasan di sekitar negeri Perak, begitu juga dengan kawasan di daerah Hulu Langat Selangor, begitu juga dengan Bentong dan Temerloh Pahang dan kawasan di sekitar Jelebu Negeri Sembilan, di mana hujan yang berlaku ini dijangka boleh berlarutan sehingga ke lewat petang nanti. Untuk negeri-negeri pantai timur, terutamanya Kelantan dan Terengganu juga sedang berlaku hujan di mana dijangkakan boleh berlanjutan sehingga ke awal malam. Seterusnya untuk Sabah, begitu juga dengan Sarawak, pada amnya masih lagi tiada hujan di kebanyakan kawasan. Bagaimanapun, kita jangkakan hujan boleh berlaku terutamanya untuk kawasan di sekitar bahagian timur Sabah, iaitu di Sandakan dan Tawau yang boleh berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Begitu juga hujan yang sedang berlaku berserta ribut petir di sekitar bahagian Kapit ketika ini juga dijangkakan boleh berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Sebelum berpisah, saya bagi pihak Met Malaysia ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri dan maaf zahir batin untuk seluruh umat Islam di Malaysia. Dan kita akhiri laporan cuaca hari ini dengan melihat tinjauan cuaca Aidilfitri pada 6 dan 7 Julai nanti. Menjelang esok 1 Syawal bagi umat Islam di Jerantut Pahang, 500 agihan bungkusan kuih raya diedarkan kepada anak-anak perantau yang pulang ke daerah itu. Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua.